100 lebih, jadikan dia 500. Pam 30, cuci 80. Ini apa ya? Ini babi ya? Ini dia 2 biji Landcruiser conversion. Daripada Lc200 2010, kita jadikan dia Lc300 2022. Ada dua sampel dia, putih dan juga hitam. Ada satu original ni, macam original. Ini dua-dua convert. Ini Lc conversion full Lc300. Walaupun bukan one to one, ala-ala Lc300. Kau nampak perbezaan tepi dia ni dengan kat luar sana, bezalah. Sebab dia ada pasang satu ash ni besar. Kita custom lah. Kita ambil daripada Lc300 original, kita masuk kat sini. Kita copy sikit lah. Tapi ni original daripada Lc300. Try masuk, ada sikit kena custom lah. Belakang kena custom, depan pop line tu. Sebab body kit dia one to one depan ni, tepi dia, side mirror. Perbezaan convert dengan ori, biarlah rahsia. Nak tahu sila komen. Bila dah pakai ash ni, sporing kena tukar. Dia dah pakai warp ni sporing, tapi so owner upgrade sikit, dia boleh terkeluar sikit, baru cantik. Yang mana owner Sabah Sarawak terutamanya, dah beli kereta kat Semenanjung ni, sebelum hantar sana, welcome to City Motorsport dulu. Yes. Ni owner pun daripada Sarawak, tapi dia pakai kereta kat sini. Yang ini pun dari Sabah juga. Ya. Yeah. Dari Sabah juga. Owner-owner dekat Sabah Sarawak memang power lah. Memang pandai pilih kereta.